jika kanak-kanak sombong membawa panah. Wow! Aduh, seorang mulia, tapi aku sendiri. Kawan-kawan mana? Kawan-kawan, keluar! Cepat! Kita nak mula! Ciptaan Tuhan sungguh indah sekali. Semua makhluk ciptaannya saling hidup aman dan damai. Tetapi di sebalik kedamaian itu terdapat segelintir yang sombong dan bongkak dengan kurniaan ilahi. Saksikan kisah tauladan untuk semua. Sebuah hutan, flora dan fauna hidup dalam aman dan damai. Pohon melambai-lambai, bunga kembang mekar, dan flora yang lain turut bergembira. Sang rama-rama dan sang raja rimba turut menyinari alam flora itu sebagai penyeri keindahan kejadian Tuhan. Kata-kata. Tak ada topi, tak ada ni. Dan berantara itu didahului dengan bunga matahari pun berkata, aku amat bertua kerana warna pada liku ini mampu menarik perhatian manusia untuk mendekati diriku. Kata-kata tersebut disambut oleh pohon. Benar matahari, dirimu membawa penyeri hutan ini. Tapi malam bagi kami selalu saja menjadi bangsa mereka yang suka memusnahkan tumbuhan. Mereka saling memuji kejadian Tuhan. Begitulah kehidupan hutan ini. Lama-lama berterbangan sambil berkata, aku amat bersyukur kerana diri anugerah mempunyai saya yang cantik. Betul, disambut oleh matahari. Betul itu rama-rama, kami setuju. Lalu, cendawan pun berkata, kita patut bersyukur dengan kejadian Allah kepada kita. Kemenangan dan kemeriahan di dalam hutan tersebut turut didengar oleh 2 ekor merah yang selalu mengurung-urung dan merendahkan diri tentang saiz badan mereka.
katak masuk sambil menyanyi. Lihatlah dunia, seluruh alam semesta, sang katak punya cerita berkulit hijau menawan hati. Siapa melihat pasti jatuh hati. Sang katak begitu girang menyanyi, kelihatan yang lain untuk telinga seolah-olah yang sekatak tadi kurang enak didengar. Tetapi katak tidak menghiraukannya dan terus menyanyi. Lihatlah dunia, seluruh alam semesta, sang katak punya cerita berkulit hijau menawan hati. Siapa melihat pasti jatuh hati. Hai, sang katak merupakan penipu lara di dalam kehidupan belakang. Terhenti seketika. Semua flora dan fauna terkaku dan terpegun dengan kecantikan si Ratu Merak yang melintasi padang belantara tersebut. Semua warga alam tidak henti-henti memuji kecantikan si Merak. Lalu katak pun berkata, wah, tengok tuh cantiknya si Merak. Tidak seperti dua makannya itu, macam terlebih makan saja. lalu Pelajaran pun berkata, ish, kamu ni katak, tidak baiklah berkata demikian. Tentu kecil hati mereka apabila mendengarnya nanti. Lantas dijawab oleh rama-rama, janganlah suka bercakap tentang kekurangan rakan kita, ya katanya. Merak mengajak Kaki Merak dan kawannya untuk berehat di tepi pohon. Kawan-kawan Merak, mari kita berehat di tepi pohon sini. Tiba-tiba Ratu Merak berkata, Mana boleh kita bercampur dengan mereka-mereka yang bodoh itu? Lihat si katak yang bodoh dan busuk. Tengok tak cendawan yang berbau, pohon-pohon yang petang kering ini, bunga matahari yang kian menjadi layu, si raba-raba berat menunggu masa saja nak mati. Kita tak mahu bercampur dengan mereka. aduhai si Merak, janganlah sombong begitu. Tidakkah kecantikan itu hanya pinjaman di dunia saja? Sementara itu, Kata-kata Merak mengajak Ratu Merak untuk pergi ke kolam air. Lalu mereka pun bernyanyi. Bersiram di kolam ini, bersiram sama tiga putri, cantik diri lembutnya hati saya. Tiba-tiba Ratu Merak ringkas bangun lalu berkata, Kawan-kawanku, tengoklah diri kamu itu. Tidak
yang lain menjadi sedih dengan sikap rakannya. Kesedihan itu turut dirasai oleh rakan dan flora-fauna yang lain. Tiba-tiba masuk sang monyet. Tidak baik kau berkata demikian kepada kawan-kawanmu. Tidakkah kau tadi berkawan baik? Iya, hanya disebabkan perbezaan sistem, kau terus menjadi bongkak. Nasihat si monyet langsung tidak hiraukan oleh si Ratu Merah. Dengan bangganya, mereka terus melebarkan sayapnya dan terus menyanyi-nyanyi dan terus menari-nari. Sementara itu, warga alam turut menyanyi dan bergembira bagi memuji si Ratu Merah. Tiba-tiba geriangan tersebut terhenti seketika apabila si Ratu Merah terkena perangkap. Dia yang sombong itu. Tidakkah kalian ingat sebentar tadi dia berkata bongkak? Iya, dikatanya aku ini busuk dan buruk. Biarlah dia mati di sana. Biarkan dia menjadi mangsa kepada manusia di luar sana. Kesihan si Ratu Merah. Terus meraih demi kembali Tuhan dari kawan-kawan. Rakyat sekalian, janganlah kita membalas dengan kejahatan kita. Dia pun akan kita. Nasihat si monyet tetap tidak diedahkan oleh mereka yang lain. Berhari-hari mereka terperangkap di dalam jerat itu. Terus terperangkap menunggu berlangsung flora-flora datang membantu. Mereka yang lain tidak menghiraukannya. Tiba-tiba
masuk sang prajurit. Kawan-kawanku semua, mengapa dibiarkan saja si Merah ini terperangkap? Kenapa tidak dibantunya? Saya sudah mengajak mereka untuk membantu, tetapi mereka tidak mengingatkannya. Bunga Matahari pun berkata, kami tak mahu membantunya. Dia kata, kami bodoh dan buruk. Dikatanya kami menunggu masa untuk mati. Dia sombong dan angkuh dengan sikapnya. Dia bukan rakan kami. Kami tak mau berkawan dengannya. Keluhan dan rintihan si Merah masih diingat. Raja Ripa terus melepaskan sirat Merah. Habis lah. Lalu Raja itu pun berkata, Si Merah, janganlah sombong dan bongkak terhadap mereka ini. Dan kamu semua, walaupun si Merah ini sombong, tetapi janganlah kalian membalas dengan kejahatan dan tidak mahu membantu jika dia dalam kesusahan. Itu bukanlah sikap yang baik. Terima kasih, Raja Ripa. Terima kasih. Kawan-kawanku, maafkanlah diriku ini dan Flora dan Fauna yang lain. Maafkanlah diri saya ya. Saya janji tidak akan bercakap bongkak lagi. Mari kita berdua ya. Demikianlah tadi persembahan drama musik kanak-kanak yang bertajuk Sombong Membawa Panah. Kini para hadirin sekalian, dikenalkan barisan watak dan juga para pelakon yang menjayakan drama musikal kanak-kanak. Dipersilakan bagi watak cendawan, Ima dan juga Ita. Bagi watak Bunga Matahari ditampilkan Zul dan juga Ain. Bagi watak Kata yaitu Din dan juga Jam. Bagi watak Pohon yaitu Jun, Yang, Rob dan Wan. Bagi watak Rama-Rama ditampilkan P dan juga Jen. Bagi watak Monyet ditampilkan Aski dan juga Ida. Bagi watak